You pernah tak terfikir kalau masa silam tak jadi, how would life be now? Pernah. In fact, hari-hari. Cuma satu je yang I tahu. Kita kena layan je. You kenal I ke? You kan wataklah mimpi I. So, apa yang I tahu, silap you tahu juga. Kau ingat tak aku cakap pasal orang yang selamatkan aku dekat jurang? Aku rasa mimpi tu nak bagi tahu kau yang kau kena face benda yang kau paling takut sekali. Kalau you nak tahu mimpi siapa ni sebenarnya, belakang pintu ni akan reflect whose life it is actually. Jadi nunggu I esok, dia pasti jumpa. Kita wujud. Kita wujud? Dunia mimpi ni macam nak main-main dengan kita. I nak nightmare tu, you faham tak? I nak mimpi tu. You too, you too. Papa, this is not our house. That is not my mom. This is no ordinary dream. Our dreams now have consequences. I harap sangat I dapat jumpa you. Dunia nyata ni buat I keliru. I tunggu you. You kenal I? Kenapa mesti I kenal? It's Nabila Haris then for you. Hi, Amri. Belakang pintu ni akan reflect whose life it is actually. Kadang-kadang mimpi ni boleh jadi kenyataan. Kita wujud. Kita wujud. I harap sangat I dapat jumpa you. Dunia nyata ni buat I keliru. I tunggu you.